kita baca doa, baca amalan dicintai Allah, mengundang keajaiban rezeki. Pada hari ini kita masuk ke muka surat 27. Doa keampunan untuk muslimin muslimat. Masya Allah. Hebat ya Allah. Kita dengar macam humble, macam biasa-biasa. Kita dengar macam tak ada apa pun kita doa untuk muslimin muslimat, mukminin mukminat setiap doa kita. Nabi sebut, saya terbaca di dalam kelebihan salat, orang-orang yang tak salat, orang-orang yang tidak mengerjakan amalan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, doa mereka tidak dimakbulkan oleh Allah. Mintalah apa pun, doa mereka tidak dimakbulkan oleh Allah. Dengan ada juga doa macam dimakbulkan, tetapi doa itu menjadi istidraj, balasan kejahatan atas kejahatan kita itu. Allah bagi rezeki yang melimpah ruah, yang banyak mendurhaka kepada ibu dan ayah, kaya raya pun seperti orang-orang kafir, walaupun tidak beriman kepada Allah, tetapi Allah bagi rezeki yang melimpah ruah, lebih kaya daripada Abdul Wahab, lebih kaya daripada Abdul Wahab, lebih kaya daripada Sadiq Sagarega dan sebagainya, lebih kaya daripada orang-orang Muslim. Tetapi doa-doa mereka itu menjadi pertukaran, kejahatan mereka menjadi istidraj. Mereka memakan racun-racun yang akhirnya terperap merengkuk di dalam penjara akhirat, yakni neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Doa-doa mereka tidak dimakbulkan oleh Allah. Bermakna orang-orang yang berdoa untuk Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, doa mereka tidak diterima oleh orang yang tidak salat. Doa ustaz-ustaz, imam-imam di masjid surau, doa Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, yang hidup ataupun yang telah mati, tak dapat mereka kerana mereka tidak beriman kepada Allah, tak percaya pun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita walaupun orang Islam tapi tak percaya dengan rukun iman, janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, ya Rabb, ya Rabbana, ampunilah dosa-dosa kaum muslimin dan muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, orang-orang yang beriman lelaki, wal mu'minat, orang-orang yang beriman perempuan. Masya Allah. Wanita-wanita yang beriman. Masya Allah. Tabarakallah. Sebut perempuan ni tak berapa cantik, tapi sebut wanita, Masya Allah. Ada bahasa-bahasa yang lunak, ada bahasa-bahasa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahasa-bahasa yang begitu, maksudnya begitu baik, tapi perkataan itu tak baik. Contoh seperti babi. Babi ni kalau bahasa Urdu, bahasa India, bahasa Hindustan, kakak ipar. Oh cantik, kakak ipar sangat disukai oleh saudara mara. Datang kakak ipar, abang sulung berkahwin dengan seorang wanita yang baik. Kemudian wanita itu menyediakan makanan untuk ahli keluarga wanita itu, wanita yang sangat disukai. Ada masalah apa-apa, kak, kakak ipar macam kakak, kak, pinjam duit kak, tadi abang tak tinggal duit sekolah kak. Dia pun ambil duit bagi. Allahu Akbar. Orang Hindustan kata babi. Babi ni bahasa yang tak baik, tapi dia punya maksud yang baik. Sebab itu kita ni mukminin mukminat, orang-orang beriman lelaki dan orang-orang beriman wanita, al ahya'i minhum wal amwat, orang yang hidup dan di kalangan mereka juga yang telah meninggal dunia. Dapat, orang yang telah meninggal dunia pun dapat janji Nabi SAW. Ini doa bukan doa sebarangan. Doa yang ditulis dalam buku ini adalah doa daripada warid daripada Nabi SAW. Sebab itu doa ini disemak, disaring oleh Jabatan Mufti Negeri Melaka. Masya Allah, doa ini adalah doa terbaik. Di dalam doa-doa kita, setiap
Kadang-kadang doa ni ada pun dalam fikiran kita. Kadang-kadang doa ni ada pun di benak hati kita. Doa-doa ni pun ada di hafalan otak kita. Tapi kita tak perasan besarnya, begitu hebatnya doa ini untuk orang-orang yang hidup dan orang-orang yang mati. Tapi orang yang hidup pasti dia kena beriman dan beramal saleh, tidak meninggalkan salat. Apabila tidak meninggalkan salat, doa orang yang beriman di masjid, di surau, imam-imam, ustaz-ustaz, penceramah-penceramah doa Allahumma, khatib-khatib Jumaat, Allahumma ufir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Masya Allah. Dengan rahmatmu, wahai Allah, yang maha pengasih lagi maha penyayang, ya Allah. Begitu lunak doa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita doa dengan Allah dalam keadaan kita terburu-buru, terdesak, tersepit. Kita doa dengan penuh memaksa Allah Subhanahu Wa Taala. Doa, ajar satu-satu doa kepada Allah. Kita minta, kita ajar satu-satu doa. Sedangkan doa yang paling terbaik adalah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji-pujian. Pagi ni tengok ayah nak pergi mana tu handsome. Pakai tie, pakai coat. Nak pergi mana ni? Abah ni handsome lah. Abang ni handsome lah pagi ni, nak pergi mana ni? Kerja lah hari ni, ada meeting. Alhamdulillah, seronok. Kita puji tu, dia kata, bang, abang hari ni handsome lah. Isteri kita pula, yang hari ni nampak cantik lah yang. Abang dah ada duit minyak lah, nak isi minyak hari ni. Makna Allah Subhanahu Wa Taala suka dipuji, selendang Allah Subhanahu Wa Taala puji. Jangan kita memuji benda-benda orang yang tak ada kena mengena dengan kita. Cantiklah awak. Ish, awak tak kena mengena dengan saya, buat apa puji dia? Isteri kita pun marah puji bini orang. Kita pujilah suami kita, kita pujilah isteri kita. Sedaplah ayam masak hari ni, ya Allah, nenas, gulai nenas ikan masin. Semalam teringin dengan rumah, ya Allah, teringin nak makan gulai nenas dengan ikan masin, sedapnya, ya Allah. Terima kasih isteri memasak gulai nenas, ya Allah. Kita belikanlah nenas tu, kita belilah ikan masin tu, ikan talang bekak. Orang Kelantan kata ikan bekak. Ikan bekak ni dia ada talang, dia ada gelama bekak. Masya Allah. Semua sedap-sedap, tapi janganlah masin sangat. Masin darah tinggi pula kan. Tapi kita orang yang hebat, orang yang hebat, dia kadang-kadang kita ni berkawan dengan orang yang hebat. Kadang-kadang dia buat potongan macam fish cake. Macam fish cake. Tempe dia potong 4 segi besar-besar ibu tangan ataupun ibu jari telunjuk. Dia potong pendek-pendek, dia masukkan dalam bekas, dia masuk dalam peti. Dia basuh dengan garam bukit. Jangan basuh dengan garam laut. Bagus je nak basuh dengan garam laut ke garam bukit. Allah jadikan semua ada hikmah, ada kebaikan. Tapi Nabi di kota Madinah banyak garam-garam bukit. Masya Allah, tabarakallah. Garam-garam bukit ini hebat dia. Kita tengok burung bertenggik di bukit-bukit. Dia makan pasir. Dia bukan makan pasir, bukan garam. Tengok orang-orang yang baik-baik, orang-orang yang hebat-hebat. Tengok dia ambil garam kristal, garam bukit yang warna pink tu dekat Pasar Raya, ada Shopee, ada dia tulis garam Himalaya, garam bukit. Kita ambil serpihan sikit-sikit tu, kita kulum, kita kemam. Dia jadi ubat. Masya Allah, tabarakallah. Amalan ni ditinggalkan. Sedangkan Nabi selalu sebut, selalu menyarankan supaya makan garam sedikit, cicah garam. Kalau tak ada garam bukit, garam laut pun boleh. Dengan jari manis kita cicah sikit garam sebelum makan nasi, sebelum minum air. Kita letak di lidah. Kita kulum dia, kemam dia. Beratus-ratus penyakit akan hilang daripada jasad kita. Yang saya cerita tadi tu, doktor bagi tahu, dia kata kita kena bersih pemikiran kita ni daripada pemikiran sampah. Banyak pemikiran kita ni banyak sampah. Contohnya kita dalam
benak fikiran kita diasuh, diajar oleh orang tua-tua dulu. Kalau kita makan kelapa tua, cacing. Budak-budak jangan makan kelapa tua ni, cacing. Dia sampah. Sebenarnya kelapa tua ni, kita potong, kita buang dia punya warna coklat tu. Kita cungkil dengan di tempurung tu, kita cungkil dia, kita potong pak segi, kita buang kopik dia punya yang coklat tu, kita tinggal yang putih saja, kita masukkan dalam bekas, masuk dalam peti, nak makan kita ambil. Peti sejuk lah, jangan tempat yang beku, keras. Kita masuk dekat chiller ke dekat peti bawah je biasa. Satu bekas tu boleh tahan 3 hari, okey lah. Saya pun selalu buat, dah mula amalkan malam tadi pun makan. Kalau kita lapar, jangan makan nasi malam-malam. Kita makan kelapa untuk jantung, Masya Allah. Kita ni kadang-kadang pemakanan kita ni, pemakanan yang banyak racun. Sebab tu orang yang banyak makan ubat, doktor suruh kita makan ubat banyak-banyak. Sekali-sekala kita detox lah dengan air kunyit, air lengkuas. Kita campur kunyit, lengkuas dan juga serai, halia, dan juga lepas kita blend semua, kita tuang air panas, dah dia jadi kuning air tu, kita dah sejuk, kita perah lemon. Air lemon tu kita perah sebelah ke, satu potong ke satu hiris ke, kita perah air asam limau. Untuk detox sebelum kita tidur, kita minum segelas, dia akan bersihkan perut-perut kita semua. Masya Allah, tabarakallah. Ubat tu, datuk nenek kita dah ajar daripada kecil dulu. Masak singgang, masak asam pedas, masak. Semua tu ubat, halia dengan daun kunyitnya, semua ubat. Kunyit kuningnya, ya Allahu Akbar. Semua jadi ubat. Lengkuas tu ubat, buat ulam. Kunyit tu buat ulam, Masya Allah, tabarakallah. Ini kita lapar-lapar, dia panggil makan cikedis. Cikedis ni macam ring ke apa ke. Macam orang suka makan ring ke apa. Kita tukar kepada ring, kepada kunyit. Kunyit hidup. Ataupun air kunyit, air lengkuas campur sekali, perah asam limau. Masuk dalam peti sejuk, dia sejuk sikit kan. Minum sejuk. Tekak kita, Masya Allah, tabarakallah. Semua itu adalah setiap tumbuhan, ya Allah jadikan semuanya ubat. Dulu jijik sangat kalau tengok pokok kapal terbang. Pokok kapal terbang tu kalau luka, ambil dia, letak kapur sikit, ataupun ludah. Orang tua kita ludah je dulu, bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Ludah dekat daun kapal terbang, umpal dia. Kemudian letak di tempat yang kita sakit, luka dan sebagainya, sembuh dengan sempurna, tak pergi jahit pun hospital. Ya Allah, saya sekarang banyak belajar daripada doktor-doktor hebat ini. Banyak istighfar. Doktor hebat ni kata istighfar juga ubat. Ya Allah. Doa Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Kalau nak tambah, birahmatika ya arhamar rahimin. Doa kepada sahabat-sahabat muslimin muslimat kita tak tahu siapa pun ubat. Masya Allah. Banyaknya ubat yang kita hadapi, tetapi ubat-ubat jahat juga yang kita suka. Suka ngumpat orang pendek umur. Sebab tu jangan ngumpat orang. Kita banyak. Dan kalau tak nak keji pun, kita banyak memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kadang-kadang pujian ini adalah racun. Kejian adalah penawar. Nabi suka dikeji. Buat baik orang keji, apalah. Sedekah pada orang dekat Petronas tu, buat apalah. Orang pelekeh, tak apalah, kita ada duit RM2. Makcik, saudari ke apa, tengok duk jual tepi Petronas tak laku-laku, bagilah RM2 kat dia. Kalau kita pun nak beli pun tak ada duit, mahal. Kita suka beli barang Shopee murah. Kita jumpa orang minta sedekah kat tepi Petronas, bukan minta sedekah pun, dia berniaga. Niaga daripada Thailand, daripada mana, kita bagilah RM2 beli air. Kalau RM2 seorang, kalau 10 orang,
adalah duit air dia, keuntungan dia berniaga pun ada orang orang lain beli, orang yang TikTok yang banyak duit ni tolong belikan. Masya-Allah, tabarakallah. Dapat juga rezeki dia. Sebab tu kita ni setiap apa yang kita cakap jadi doa. Jangan cakap yang tak baik, saya cakap dah. Kita ni sakit sangat, ya Allah tak tahan, ya Allah jangan matikan aku dalam keadaan tidak sempat mengucap. Kita doa, ya Allah panjangkanlah umur aku, ya Allah tak tahan sakit, ya Allah. Walaupun penyakit aku tidak pernah kunjung sembuh, ya Allah. Tetapi aku bersyukur dapat melihat anak menantu berbanding dengan sahabat aku ni. Walaupun umurnya 60, 50 lebih dah kembali ke rahmat Allah. Tapi kita dah 70, ya Allah. Hampir 70. Ada yang 70 lebih, ya Allah. Dengan berkat doa sahabat-sahabat jannah. Dengan berkat doa-doa sahabat-sahabat, ustaz-ustaz, asatizah kita. Doa kita dimakbulkan. Selalu makbul. Jangan cakap yang tak baik. Aku ni nak mati dah, ya Allah. Jangan. Kita sebutlah, ya Allah, terima kasih, ya Allah. Tenang hati kita. Susah lagi istighfar. Astaghfirullah, innallah kana tawwaba. Astaghfirullah, innallah. Kenapa tu? Atuk ni tak tenang lah. Elok atuk istighfar, kata dengan cucu. Sambil-sambil lalu nak pergi main tenis ke apa, nak pergi main badminton. Eloklah ustaz, ustaz tu kata istighfar. Elok ustaz, atuk ni istighfar. Banyak lebih sikit. Kalau ada duit minyak tutup, ulurlah RM5 nak isi minyak ni. Saya pun tak belajar, tak kerja lagi ni. Saya sekolah lagi tu. Ada RM5 isi minyak pun okey. Kita pun, ambil lah. Kita beri kepada cucu kita dalam keadaan bergurau pun sedekah, insya-Allah, tabarakallah. Senang, happy kita. Janganlah cucu ni minta banyak-banyak, 150 tu, apa 150? Alah nak beli sport rim, tak penting pun sport rim tu. Alah pakai je lah yang ada tu, motor tu. Buat pergi sekolah ke apa ke. Kita pun kalau minta RM5 isi minyak boleh lah. Seronok kita bergaul dengan anak cucu, anak menantu kita. Cakap yang baik-baik, doa yang baik-baik, minta yang baik-baik, sangka yang baik-baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sangka buruk. Musibah apa ni? Kadang-kadang kita istighfar betul. Istighfar, astagfirullahalazim. Istighfar betul. Tapi kita cakaplah dengan Allah, aku ni banyak dosa-dosa apa ke, ya Allah? Aku ni tak sempat bangun tahajud, ya Allah. Malasnya aku nak berzikir, malasnya baca Quran, malasnya nak duduk dalam majlis ilmu, ya Allah. Dosa apakah aku ni, ya Allah? Oh, ya Allah. Menangis-nangis kepada Allah. Allah jadikan air mata penyejuk hati, air mata memadamkan api neraka, air mata menenangkan hati kita yang gundah gulana. Lepas kematian menangis. Lama-lama tangisan itu berhenti dengan air mata sekali berhenti. Rasa tenang, ya Allah. Patutlah Engkau menciptakan air mata untuk menghapuskan dosa-dosa, untuk memadamkan kebakaran, untuk kasihan belas kami. Engkau melihat kami menangis, ya Allah, Engkau pun kasihan kepada kami. Anak-anak Gaza, ya Rab, tolonglah ya Allah. Anak-anak Gaza berdoa, kita pun kunut nazilah. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badil syamlahum wa shattit kalimatahum wa zalzil aqdamahum. وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا مجري السهوى يا حازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. Kita berdoa dengan Allah. Allah pun ambil doa kita tu jadi kesihatan kepada kita. Kita kedekut sangat untuk berdoa untuk muslimin muslimat. Nabi berdoa untuk kaum muslimin muslimat, untuk umatnya. Kita orang-orang yang baik, berdoalah untuk ahli keluarga kita, berdoalah untuk muslimin muslimat, mukminin mukminat. Ibu ayah kita tersenyum pagi-pagi, dapat income daripada anak-anak yang baik-baik. Doa-doa anak-anak yang baik-baik masuk ke dalam kubur ibu ayah. Sebelum ini kita kedekut tak hidup masin, malas nak bersedekah, malas nak berwirid, malas nak
hadiahkan doa daripada anak-anak yang baik-baik untuk ibu dan ayah kita. Ayah-ayah ibu kita mengutip pasir-pasir di dalam kubur, memakan pasir-pasir mana kita tahu. Walaupun itu adalah kiasan kepada susahnya ibu ayah kita berada di alam barzah diseksa. Dalam kita menyeksa ibu dan ayah kita semasa kita kecil. Ayah tak tidur malam menjaga kita, besar kita menyeksa dia dengan kedekut tak hidung masin untuk bersedekah untuk ibu dan ayah. Untuk grup GNI ini, Masya Allah, tabarakallah. Kita niatkanlah RM10 kita setiap pagi. Seminggu sekali pun tak apa, hari-hari lagi bagus. Kita niatkanlah, ya Allah, dengan berkat sedekah ini, ya Allah. Lapangkanlah kubur-kubur ibu dan ayah, ya Allah, seronok. Kita tengok kalau kita mata kita ni hebat. Dia nampak benda-benda raib. Kita istighfar tu kita nampak dosa kita tercabut daripada kepala kita seketul. Kita baca Quran Yasin wal Quranil Hakim, kita nampak sesuatu yang masuk ke dalam kubur ibu dan ayah kita. Menjadi hadiah pagi membanggakan ibu dan ayah kita. InsyaAllah tabarakallah. Aqul qawli hadha wa astaghfirullahal azim. لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih JNI, terima kasih Ibu Ayah Angkat, terima kasih semua hadirin hadirat muslimin muslimat semua, terima kasih Puan Hajah Ibunda Rosniati Mansur dan juga pengurusi majlis kita pada pagi ini, Cikgu Hajah Nur Akiyah. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, amin. Allahumma amin. Jazakallahu khairan kasiran kepada yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Muazzin Junoh yang telah pun bersama kita di kuliah subuh pada pagi ini. Mudah-mudahan kepada yang diuji dengan pelbagai penyakit, yang mohon doa-doa khusus, mudah-mudahan Allah ijabahkan doa-doa kita, insya-Allah. Dan juga terima kasih pada perkongsian ilmu Ustaz pada hari ini. Doa kampunan untuk muslimin muslimat, sama ada yang hidup ataupun yang telah pun pulang ke rahmatullah, mudah-mudahan mencapai kebaikan kehidupan di dunia dan akhirat. Terima kasih kepada tim Gembanur Iman, terima kasih kepada para jemaah yang terus bersama dengan kuliah-kuliah yang dianjurkan oleh Gembanur Iman, dan juga kepada para pengimpak yang dermawan yang terus menginfak untuk kita terus menyediakan kuliah-kuliah bersama dengan asatizah untuk manfaat kita bersama. Mudah-mudahan Allah kurniakan Allah segala amal bakti para jemaah dan amal soleh itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kuliah kita seterusnya bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhammad Luqman Mokhtar, Asam Garam Rumah Tangga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan teruskan bersama dengan kuliah kita sebentar lagi. Dan sebagai penutup, sekali lagi dipersilakan yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Muazzin Junoh untuk membaca tasbih kafarah dan menutup surah kuliah dengan suratul As. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami kali ini pertemuan yang dirahmati dan juga diberkati. Wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Perpisahan kami nanti perpisahan yang tidak meninggalkan sebarang dosa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Demi masa sesungguhnya manusia berada di dalam kerugian, melainkan orang-orang yang beriman dan beramal saleh, selalu berpesan-pesan dengan kebenaran, selalu berpesan-pesan dengan kesabaran. Maha benarlah Allah yang Maha Agung. Wa sadaqa Rasulun Nabiyul Karim. Benarlah juga perkataan Nabi yang mulia. Terima kasih semua. Assalamualaikum.